Langkah yang sama akan diambil untuk menambah baik Hospital Kuala Lumpur yang merupakan nadi perkhidmatan kesihatan di kota dan dikunjungi hampir 3,000 pesakit luar setiap hari. Hospital yang berusia 141 tahun yang merupakan hospital tertua di Malaysia akan dinaik taraf supaya menjadi sebuah hospital premier negara dilengkapi dengan peralatan terkini dan canggih. Kerajaan akan terus memastikan rakyat dapat menikmati perkhidmatan kesihatan yang memuaskan. Bagi tahun 2013, kerajaan memperuntukkan sebanyak RM19.3 bilion untuk perkhidmatan mengurus dan pembangunan. Perkhidmatan kesihatan berkualiti. Kerajaan akan terus menyediakan perkhidmatan kesihatan dan perubatan yang terbaik serta berkualiti kepada rakyat. Untuk itu, sebanyak RM22.1 bilion diperuntukkan bagi sektor kesihatan yang merangkumi belanja, operasi dan pembangunan. Bagi perkhidmatan dan kemudahan kesihatan rakyat, kerajaan akan memperuntukkan RM23.3 bilion. Sememangnya negara mana yang tidak mahu kualiti perkhidmatan kesihatan terbaik yang mentaraf dunia. Inilah sentiasa diperjuangkan oleh kerajaan Barisan Nasional sejak dahulu lagi. Kesihatan adalah segalanya. Lantaran itu, usaha bersepadu terus dilaksanakan bagi meningkatkan tahap kesihatan rakyat dan kualiti penjagaan kesihatan di negara kita.